السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي شرع لعباده الشرائع وأكملها وبيّن لهم حدودها وفروضها وسننها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين أما بعد فيا <applause> عباد الله اتقوا الله أُوصِيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز من اتقاه Ya أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وهي حمب حمب الله Marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla dengan mentaati perintah-perintahnya dan menjauhi larang-larangannya. Sesungguhnya mereka yang bertakwa pasti akan mendapat kesejahteraan di dunia. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wa may yattaqillah siapa yang bertakwa kepada Allah Allah Taala akan permudahkan segala urusannya. Dan di akhirat orang yang bertakwa disediakan bagi mereka syurga. Uiddatil muttaqin. Sesungguhnya syurga itu disediakan untuk orang yang bertakwa. Allahumma ja'alna minal muttaqin Ya Allah jadikan kami orang yang bertakwa Orang yang beriman Orang yang ta'at Orang yang berpegang dengan Quran Dan berpegang dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Para jemaah sekalian Hari ini Jumaat 3 Jumaat dan ula 1445 Bersamaan 17 November 2023 Tajuk yang kita bincang pertahankan undang-undang syariah dalam negeri dan dalam negara kita. Allah Subhanahu taala telah berfirman dalam surah Al-Maidah ayat 49, "A'udzu billahi rajim. Wa anhkum bainahum bima anzalallah wa la tattabi' ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka 'an ba'dima anzalallahu ilaik fa in tawallaw" fa'lam anna ma yuridu Allahu an yusibahum bi ba'dhi dhunubihim wa inna kathiran minan nasi la fasiqun dan hendaklah engkau menjalankan hukum di antara mereka dengan undang-undang yang telah diturunkan oleh Allah azza wa jalla melalui al-Quran dan wahyu yang disampaikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan janganlah engkau tundukkan dahawa nafsu manusia sebab manusia ni macam-macam dia punya kehendak Macam-macam dia punya teori dan ideologi Kita jangan ikut orang Kita ikut Tuhan Dan berjaga-jagalah supaya Mereka tidak memesungkanmu dari sesuatu hukum Yang telah diturunkan oleh Allah kepada kamu Kemudian jika mereka berpaling Enggan menerima hukum Allah itu Maka ketahuilah Hanya sahnya Allah mahu menyeksa mereka dengan sebab setengah dari dosa-dosa mereka dan sesungguhnya kebanyakan dari umat manusia adalah orang yang fasik. Allah Taala sebut surah Al-Maidah 49 wa inna katsiran minan nas wa nas. Allah Taala bila sebut kalimah banyak ramai maka dia pergi pada orang fasik, dia pergi pada orang kafir, dia pergi kepada penentang Islam. Demikianlah sunnatullah ketetapan Allah Azza wa Jalla dahulu dan sekarang kalau kita tengok para Nabi alaihi wassalatu wassalam ada yang pengikutnya tak ramai. Adanya lebih ramai dan ada hanya beberapa orang saja bersama dia. Tapi penentang mereka ramai. Para jemaah sekalian, undang-undang syariat pada hakikatnya merupakan undang sebahagian daripada undang-undang yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla untuk seluruh alam ini. Ianya dicipta bagi mengatur hidup manusia sesuai dengan perkembangan dan perjalanan alam dan fitrah manusia sendiri. Allah Subhanahu taala yang mencipta manusia Maha mengetahui segala kehendak dan keperluan hamba-hambanya. Sehubung dengan itu, kita sebagai seorang hamba wajib menerima sepenuhnya apa yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Para ulama Islam telah bersepakat bahawa undang-undang syariat adalah lengkap dan syumul. Sesuai untuk diamalkan dalam kehidupan seluruh umat manusia setiap zaman dan setiap tempat. Bagi semua bangsa di atas dunia, tak kira orang putih ke orang hitam, orang kelabu ke orang kuning, semuanya adalah sesuai. Keyakinan kepada undang-undang syariat merupakan perkara akidah. Undang-undang ini berkuat kuasa dalam semua keadaan. Lantaran itu ia boleh mencegah sebarang penyelewengan atau kezaliman sama ada dalam kalangan pemerintah atau rakyat. Undang-undang syariat mengatasi segala-galanya. Tidak ada orang yang boleh mengatasi undang-undang sebagaimana dalam negara sekular Sebahagian daripada penguasa-penguasa Mereka mengatasi undang-undang Bahkan mereka salah guna Undang-undang Allah pun diatasinya juga Maka kita kata ini yang berbahaya bagi kita sebagai umat Islam Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Dalam suratul Nahli ayat 89 Wa yawma naba'asu fi kulli ummatin syahidan alihim min anfusihim Wajibna bika syahidan ala haula dan nuzulna Al-Qur'an ke atas kita, dan kita akan menghantar kita ke atasnya. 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 Dan kita akan menghantar kita Dan kami datangkan engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi saksi terhadap mereka ini semua nabi semua umat manusia selepas kebangkitan nabi duduk di bawah kuasa nabi sallallahu alaihi wasallam kuasa perundangan yang dibawa oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam dan kami turunkan kepada mu al-Quran menjelaskan tiap-tiap tiap sesuatu dan menjadi hidayah petunjuk serta membawa rahmat dan berita yang mengembirakan bagi orang-orang Islam antar isu antara elemen ataupun isi yang terkandung dalam undang-undang syariat adalah kemuliaan dan akhlak pencegahan dan juga pendidikan undang-undang ini diturunkan bukan untuk semata-mata menjatuhkan hukum bahkan yang utamanya adalah untuk mendidik dan mengajar umat manusia agar berdisiplin dan menjadi anggota masyarakat yang lebih baik. Hal ini merupakan hikmah terbesar diutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul sebagaimana hadis yang diriwayat oleh Al-Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam innama buistu li utammima salihal akhlaq sesungguhnya aku diutuskan bagi menyempurnakan kemuliaan kebaikan akhlak kepada manusia. Hadal hadis rawahu Ahmad bisana dan sahih. Dalam sebuah buku Islam syariat bagi semua zaman dan tempat ada menyenaraikan tentang ciri-ciri keistimewaan syariat Islam ini antaranya syariat Islam adalah satu sistem yang praktikal dan bukan hanya teori semata-mata sebab dia telah digunakan telah diamalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kamu dah disambung oleh para khulafah ar rashidun kamu disambung disambung oleh khalifah-khalifah Bani Umayyah Bani Abbasiyah dan juga telah disambung oleh kerajaan Al-Uthmaniyah dan mereka telah menakluk dunia ini sampai ke Eropah maka kita jangan kata Islam ini hanya teori lah Islam ini agama amali praktikal dan telah terbukti kejayaannya tapi apa boleh buat apabila kita jauh dengan Allah pemimpin-pemimpin mula menjauhkan diri daripada mengamalkan undang-undang yang sudah ada dalam negara mereka pada ketika itulah Allah cabut kaizah kemuliaan umat ini daripada mentadbir dunia menjadi orang yang ditindas di merata-rata dunia. perkara ini menjadikan sistem Islam sesuai diamalkan oleh semua bangsa tanpa melanggar fitrah manusia. pengamalan Islam pastinya dapat mewujudkan sebuah masyarakat yang bersatu padu dalam hidup dan hidup dalam keadaan aman dan Sebagaimana pemimpin Islam dulu menyebarkan Islam dengan Tauhid, dikata Al Islam disebarkan dengan Tauhid mengesahkan Allah Azza Wajalla. Kemudian satu lagi yang besar untuk kesinambungan kelangsungan negara itu, yaitulah dipanggil Tauhidul Kalimah. Islam disebar dengan Kalimahut Tauhid dan untuk kelangsungannya melalui Tauhidul Kalimah. Ini bahasa Arab menarik kita hurai makna dia apa maknanya kita nak tegakkan Islam mesti melalui kalimat tauhid iaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu yang tertinggi maknanya berdasarkan pada Quran dan hadis kemudian tidak mungkin kita kuat kecuali melalui tauhidul kalimah yang umat Islam mesti bersatu hati untuk melaksanakan undang-undang syariat patuh kepada arahan Allah mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan taat kepada pemimpin dalam melaksanakan undang-undang syariah Allah bukan taat membabi buta kata orang maka kita bukan hanya pak turut ikut pemimpin semata-mata tapi kita taat kita akur apabila pemimpin itu taat kepada Allah dan mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam surah Al-Maidah ayat 3 Allah Taala sebut al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam madina pada hari ini yakni pada hari haji Hajjul Akbar nabi kita berada di Arafah Allah Taala turunkan ayat ini aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu dan aku telah cukupkan nikmat aku kepadamu dan aku telah redha Islam itu menjadi agama untuk kamu Para jemaah sekalian itu asas tapak undang-undang kita yang sangat kukuh, sangat kuat. Selain itu, teras utama undang-undang syariat adalah keadilan mutlak dan kesamarataan. Keadilan mutlak yang dimaksudkan adalah Islam melindungi hak-hak seluruh manusia tanpa membezakan pangkat dan kedudukan. Orang besar lepas. Orang yang ada kuasa boleh lepas, mahkamah boleh gugurkan kes dan sebagainya tidak boleh berlaku dalam Islam dalam undang-undang Islam ajaran Islam tidak hanya memper, memfokuskan kepada rohaniah spiritual semata bahkan ala ia seimbang duniawi dan ukhrawi semua manusia diberi balasan dan hukuman setimpal tanpa mengira jantina bangsa dan kedudukannya dalam masyarakat itu prinsip undang-undang syariah maka undang-undang syariah pada dasarnya bertujuan untuk memberi segala kebaikan kepada umat manusia dan menolak kemudaratan kepada mereka larangan dan tegahan adalah bertujuan bagi mengelakkan kezaliman terjadi pada diri seorang dan manusia yang lain contohnya kenapa Islam mengharamkan Arak kerana Arak dapat merusakkan akal fikiran lalu menyebabkan mereka mencuri harta orang lain dan mungkin membunuh demikian juga dengan dadah kemudaratan ini wajib dicegah bagi mengelakkan berlaku kerosakan dan kemusnahan yang berleluasa inilah keindahan undang-undang syariat yang sepatutnya dihayati oleh seluruh umat manusia yang Islam dan yang bukan Islam tapi apabila kita sudah lemah bilangan umat Islam tidak ramai kekuatan kita melalui kuasa politik sudah terhakis maka sukarlah untuk kita mempertahankan kedaulatan undang-undang Islam dalam negara kita walaupun kita mempunyai agama yang dikira sebagai agama persekutuan. Jadi alhamdulillah nak banding dengan setengah negara lain agama Islam ternyata diberi kedudukan yang istimewa berbanding agama lain dalam negara ini. Hal ini berdasarkan kepada perkara-perkara perlembagaan persekutuan perkara tiga perlembagaan persekutuan yang menjelaskan bahawa Islam ialah agama bagi persekutuan tetapi agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai di mana-mana bahagian persekutuan mana dalam negara Malaysia. Kedudukan Islam sebagai agama persekutuan tidak boleh dipertikaikan memandangkan peruntukan mengenainya ditunjangi oleh perlembagaan. Perlembagaan siapa buat? British buat. Melalui Suluhan Jaya Rek. Dan dengan persetujuan Raja-Raja Melayu. Setakat itulah yang kita ada. Kita kata, oh kita ada ni pun. Orang nak kacau lagi. Apalagi kalau kita nak kembangkan undang-undang mengikut Al-Quran sepenuhnya dalam negara. Jawabnya, lagi kuat penentangan. Kalau orang kafir menentang, saya tak pelik. Sebab dia kafir. Yang kita pelik, bin ajaibnya. anak orang Islam menentang juga. Ini yang pelik bahkan perli kalau kita nak buat undang-undang hudud dalam negara ini. Ajaib. Allahumma Allahumma musta'an. Baik, hal ini kerana mengambil kira faktor-faktor penduduk asal tanah Melayu yang menganut agama Islam sejak ratusan tahun, hampir semua kerajaan awal negara di negara ini dibentuk berdasarkan undang-undang syariat. Sebagai contoh, kerajaan Melayu Melaka yang bertapak kukuh selama lebih kurang 100 tahun pada kurun ke-15 telah pun memperkenalkan undang-undang Islam yang dikenali hukum kanun Melaka. Demikian juga Sultan-Sultan terdahulu di negeri Kelantan yang telah melantik hakim-hakim bagi merealisasikan syariat Islam seperti yang dilakukan oleh Sultan Muhammad Kedua sekitar tahun 1838 sehingga 1886. Bahkan penghakiman kes-kes yang telah diputuskan oleh hakim-hakim Inggeris sebelum daripada kemerdekaan telah mengesahkan kedudukan undang-undang bukan syari syariat undang-undang syariat bukan merupakan undang-undang yang asing bagi tanah Melayu tetapi ia adalah sebagai undang-undang tempatan dia panggil law of the land yang sepatutnya diberi pengiktirafan tapi apa boleh buat sewaktu anak orang Islam menerima negara ini daripada British mereka tak terus modify ubah sikit demi sikit sehingga syariat Islam tertegak dalam negara kita lara, kita lupa kita leka kita duduk balah sama kita learning, nak celik mata apa yang sudah terjadi para jemaah sekalian oleh yang demikian tidak dapat disangkal lagi bahawa Islam menjadi agama persekutuan dan menjadi agama yang dominan di negara ini berbanding dengan agama lain sebab itu kita dapat peruntukan adanya jabatan agama Islam secara resmi tidak ada pejabat agama bukan Islam di daerah-daerah. Tidak ada. Sejarah mengenai negara dan undang-undang ini perlu dihayati oleh seluruh anggota masyarakat bagi mengikis rasa tidak puas hati mana-mana pihak terhadap suatu peruntukan undang-undang itu. Pada jemaah sekalian, itu dari sudut asas. Pada tahun 2019, ini dari sudut sejarah yang kita kena celik mata, buka telinga, balik cerita kepada anak-anak, apa yang berlaku dalam negara negeri kita. Pada tahun 2019, Dewan Undangan Negeri Kelantan telah menuluskan Kanun Jinayah Syariah 1 2019 untuk menggantikan enakman Kanun Jinayah Syariah 1985 yang sangat lemah sampai diketawakan oleh orang, -orang bukan Islam kita punya hukuman terlalu kecil orang tak takut bahkan dipermain-mainkan oleh orang selaras dengan perspektif hukum syarak semasa dalam menjamin keadilan Islam sebagaimana disebutkan dalam al-Quran. Kanun jenayah syariah ini hanyalah terpakai kepada orang Islam yang mukallaf yang melakukan kesalahan di negeri Kelantan dan tidak terpakai kepada orang-orang bukan Islam dalam negeri ini. Itu pun orang bukan Islam lawan juga. Konun jinayah ini disusun dengan memperincikan kesalahan-kesalahan syariat yang melanggar lima elemen dalam maqasid syariah yang muktabar iaitulah penjagaan agama, diri, marwah, akal, harta dan keturunan dia panggil maqasid syariah yang enam atau yang lima ini. Antara kesalahan yang dikonunkan melibatkan penjagaan agama ialah kesalahan sihir. Dakwaan palsu. Percubaan murtad keluar daripada Islam memutabelikan ajar Islam dan hukum hakam agama Islam dan takfir manakala kesalahan-kesalahan yang melibatkan penjagaan diri dan marwah seperti kesalahan liwat musahakah lesbian mengubah jantina orang laki-laki berlagak seperti perempuan dan sebaliknya perbuatan atau percakapan tidak sopan mencacat men, ini, tatu mengecat tatu mendedahkan aurat termasuklah juga kesalahan menderhaka kepada ibu bapa ini juga telah dibincangkan kesalahan-kesalahan yang melanggar penjagaan akal pula ialah minum minuman yang memabukkan dan apa-apa yang mengkhayalkan termasuklah yang dia dah ada cuma rokok tak sampai situ kita duk harap rokok juga diaktakan baru kita boleh tangkap penyiksa-penyiksa rokok lebih-lebih lagi hudu isa okok di kawasan masjid. Lagi cepat. Dari segi penjagaan harta pula, kesalahan-kesalahan yang dikonunkan ialah berjudi, memakan harta anak yatim, mengurangkan ukuran, sukatan dan timbangan, melakukan transaksi mu'amalah yang berlawanan hukum syarak dan penyalahgunaan penandaan halal. Yang terakhir, iaitu berkenaan dengan penjagaan keturunan, Kesalahan-kesalahan yang dikanunkan ialah seperti perbuatan maksiat, zina, sumbang mahram, muncikari atau dipanggil ibu ayam. Bukan ibu ayam ni ibu babi sebenarnya. Hamil di luar nikah dan khulwat. Maknanya duduk berkesudukan laki-laki dan wanita yang bukan mahram. Itu di antara perkara yang dibincangkan. Para jemaah sekalian, negara kita digemparkan dengan cabaran terhadap undang-undang syariat. Ini kita belum bukan buat hudud lagi ni. Baru nak konun jenayah yang diperketatkan telah dicabar. Perkara ini amat dibimbangi kerana ia boleh menjejaskan kuasa Dewan Undangan Negeri dan kuasa Mahkamah Syariah di seluruh negara. Hal ini rentetan daripada kes seorang individu yang bernama Eki Putra Mubarak yang telah dijatuhkan hukuman oleh Mahkamah Syariah Selangor pada 21 Ogos 2019 atas kesalahan melewat. Namun Mahkamah Persekutuan, Mahkamah penjajah yang ditinggalkan kepada kita telah memutuskan bahawa kesalahan jenayah lewat, lewat yang terkandung dalam enakmen jenayah Syariah Selangor tidak sah dan bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Inilah yang berlaku di Selangor. Manakala di Kelantan pula, kerajaan negeri sedang juga berhadapan dengan satu permohonan untuk mencabar Beberapa peruntukan dalam Enamen Jenayah Syariah 1 2019 Kelantan Yang sedang dibicarakan di mahkamah Kerana dianggap tidak sah Perkara ini Dibimbangi akan memberi kesan Terhadap undang-undang syariah Yang sedang diamalkan di negara ini Yang peliknya Yang mencabar Kalau orang yang bukan Islam mencabar Kita kata logik sebab dia bukan Islam Tapi kalau anak orang Islam yang mencabar Kita kata ajaib yang berlaku dalam dunia saya bergurau. Kita kata tuan-tuan, dunia ini dikatakan ada tujuh perkara ajaib, maka saya kata yang kelapan anak orang Islam menentang undang-undang Islam. Ini ajaib yang kelapan yang perlu dirakam oleh sejarah dunia ini. Mudah-mudahan kalau kita tak ada esok, orang akan kenang bahawa inilah ajaib yang kelapan yang berlaku dalam dunia, anak-anak orang Islam menentang undang-undang Islam. Nauzubillah minasyaitonir Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minah Iza qadallahu wa rasuluh amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'asillaha wa rasulahu faqad dalla dalaman mubinan. Tidak harus. Tidak boleh. Dan tidak sepatutnya bagi orang-orang yang beriman, laki-laki dan perempuan. Apabila Allah dan Rasulnya menetapkan keputusan mengenai sesuatu perkara, tidak boleh bagi mereka mempunyai hak memilih ke depan sendiri mengenai urusan mereka. Quran kata ini haram, dia tak mau, dia nak hak dia sendiri. Kita kata, lak, dan sesiapa yang tidak taat pada hukum Allah dan Rasulnya Maka sungguhnya ia telah sesat Dengan kesesatan yang jelas Maka para jemaah sekalian Akhirnya Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu SWT Agar menyelamatkan kita semua Daripada bala pustaka Bala-bala yang berat iaitu bala hilangnya agama Hilangnya penghayatan Islam Dalam jiwa ibu bapa dan anak-anak Dan juga anak-anak kita membesar dalam didikan-didikan sekular yang akhirnya mereka tak tahu apa itu Islam selain daripada tengok orang solat dia pun tak solat cuma dia kata solat itu je Islam Allahu akbar wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kepada Allah azza wajalla iaitu sebagai seorang muslim kita akur dan tunduklah kepada perintah Allah yang terkandung dalam Al-Quran perintah Nabi sallallahu yang dibawa oleh Nabi dalam sunnah dan juga dua-dua sumber ini telah dihuraikan oleh para ulama Islam di dalam kitab-kitab mereka yang muktabar yang mesti kita kanunkan undang-undang ini dijadi undang-undang yang terpakai dalam negara kita ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala supaya Allah taufikkan kepada pemimpin-pemimpin umat -pemimpin Islam supaya kembali bersatu hati untuk melaksanakan syariat di atas muka bumi ini bukan bersatu hati hanya untuk meraih kedudukan-kedudukan yang tinggi dalam negara tapi mengabaikan undang-undang syariat banyak perkara sebenarnya waktu ana hadir mesyuarat ketika pindahan cadangan kepada Enakman ini dan juga sewaktu kita adakan seminar Hududullah saya kata kepada pemimpin yang bertanggungjawab kepada umat Islam dalam negara ini banyak sebenarnya undang-undang kita yang tidak bercanggah dengan perlembagaan, tak bercanggah dengan orang putih tak bercanggah dengan apa, iaitu memperkemaskan undang-undang solat berjamaah solatul jum'ah undang-undang pengharaman riba kenapa kita tidak serang riba sebagaimana kita serang rasuah dan yang paling simple undang-undang patuh syariah dari sudut pakaian sekarang ni pergilah dalam kampung dalam bandar boleh katakan anak orang Islam tak reti berpakaian terbongkar sana sini cari sana sini ketak gelamak di sana sini kita mengatakan ini di antara kepincangan yang berlaku maka kita mengharapkan Jangan hanya mempertahankan syariat Islam yang kita nampak diancam oleh orang yang bukan Islam dan orang Islam yang diancam oleh mahkamah persekutuan dan sebagainya. Marilah kita usahakan dulu perkara yang tidak bercanggah dengan persekutuan Iaitulah didik masyarakat, gembelingkan tenaga, guru-guru dan ibu bapa, para pendakwah dan imam, pihak kerajaan dan pembuat kuasa supaya masyarakat patuh syariah dalam bak pakaian. Itu perjuangan yang belum selesai daripada berpuluh tahun kita ceramah di sini keluar ke muka jalan boleh tengok anak-anak orang Islam bertukar dengan anak siam kita kata la haula wala quwata illa billah kamu sebagai bapa sebagai suami bertanggungjawab dengan pakaian isteri dan anak-anak kalau kita tidak bertanggungjawab duk agak ke siapa dia agak ke polis agak pejabat agama agak ke enemy yang nak nak dipindah bila sampai bila kita nak tunggu takkanlah kita nak tutup aurat apabila kain kafan dipakaikan oleh pemakai pemandi mayat barulah aurat kita sempurna kita kata rugi pada saat itu tutuplah aurat sebelum kamu dikafankan datanglah ke masjid berdiri sebelum kamu datang melentang kata orang sedekahlah sebelum kita terapa ni habis tempoh masa untuk bersedekah maka pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain perbanyakkanlah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima